Pakcik ni makan tulang. Kita kat depan sana makan nasi. Pakcik ni dah cakap dengan dia banyak kali. Tapi tak ada orang layan dia. Pakcik tetap makan. Oh, give him the mutton lah. Properly mutton. This one is not mutton. This is bone. No, not bone. This all tulang. $7.50. Oh, give him the mutton lah, properly mutton. This one is not mutton. This is bone. Yang, bagi berapa berani? Berapa berani? $7.50. Yang, bagi $7.50. Ni kedai, RM7.50, tenang bagi pakcik tu balik. Nah, bagi $10. Buat malu lah ni kedai. Saya duduk sini, saya nampak bang. Memang. Lu buat bodoh sini, dalam, saya nampak. Dia panggil you. Ha? So, ini daging ke tulang? Ni tulang. Betul? Kita duduk sini. Kita tak kenal ni pakcik tau. Lu buat bodoh sini, dalam, saya nampak. Dia panggil you. Ha? So, ini daging ke tulang? Sekarang baru cakap. Tadi pakcik tu cakap buat bodoh. Cik, bagi pakcik ni ikhlas daripada kita. Cik, tak apa cik, tak apa. Cik, cari nasi berani betul-betul. Tulang, saya makan tulang bang. Makan tulang betul? Kesian sih. Berani cik. Tak apa. Tulang macam mana nak makan? Betul, betul cik. Tak apa cik. Saya bagi cik $10, cik cari tempat. Bagus punya. Okay, bagi pakcik. Saya... Okay, saya taruh live eh. Tak ada. Saya duduk sini, saya diam. You don't know Malay? He talk to your friend nicely. This one, your friend keep quiet. Okay? Then, he cannot eat. You give this kind of food. We sit down here. He say a lot of time you all keep quiet. No, I don't know. You talking Malay. Then your friend don't know how to speak Malay. Kenapa? Pakcik ni makan tulang. Kita kat depan sana makan nasi. Pakcik ni dah cakap dengan dia banyak kali. Tapi tak ada orang layan dia. Pakcik tetap makan berbual. Pakcik cari nasi berani. Cik, saya bagi cik $10. Cik cari nasi berani tempat lain. Nama saya Susan Mariam. Saya je rumah. Okay? Tak apa cik. Cik, tak apa cik. Cik, saya bagi cik makan yang sedap lagi cik. You should actually pay him back or whatever, but you all keep quiet. Or give him a mutton lah, properly mutton. This one is not mutton. This is bone. $7.50 eh guys eh. $7.50. Kak Susan nampak. Okay. Kesian pakcik ni. Pakcik. Pakcik, daging kan cik? Tak ada daging kan? Tak ada isi kan? Tak ada isi betul? Cik, tak apa cik. Ambil cakap, je. Pakcik cakap sikit. Cakap je cik. Cik cakap terus terang. Dia bagi daging ke tulang? Tulang. Saya makan tulang bang. Makan tulang betul? Kesian cik. Ini bukan isi. Dia tak apa. Tulang macam mana nak makan? Betul. Betul cik. Tak apa cik. Saya bagi cik $10. Cik cari tempat bagus punya. Pergi zam-zam ke depan tu lagi sedap. Rezeki luas ni. Cik rezeki luas. Tak apa. Assalamualaikum. Bila tipu orang, want to cheat people, never mind. We complain. Never mind. Want to cheat lah. Terima kasih. Sama-sama. Assalamualaikum cik. Ini macam guys. Kak Susan paling pantas. Pasal Kak Susan duduk makan diam aje. Don't cheat old people. I keep quietly. I see for just now. Agak-agak lah. Okay guys. So korang ingat eh. Aku duduk depan guys. Aku duduk depan ni. Abang, kita tak apa. Tapi kita duduk depan. Kita nampak. Kita diam. Ini uncle pun kita tak nak kenal. Kita beli makan nasi padang. Kita duduk diam je tau. Tapi jangan buat orang macam gini lah. Agak-agak. Abang, I cakap dengan you lah.
itu uncle duduk baru cakap ah, sudah cakap dengan itu botak-botak sudah jalan. Cakap Melayu. Okay? So itu uncle cakap lagi sekali. Eh ni barang ni macam tulang, bukan isi. Your manager must use brain. He's a customer. He come here $7.50. Your boss want to call people lah, cheat people lah. Don't like that lah. They want they like robbery. No, no cheating. If you all ever cheat, why you keep quiet? No halal one lah. No lah. Hey, this is tak halal. You give $7.50. You do uncle. You do like that. You Islam, I got beard for what? Ah, then your manager all go. Say want to pay.